Pengunjung yang berminat menyaksikan Grand Prix Motosikal Malaysia di Lita Antarabangsa Sepang SIC hujung minggu ini disaran berkongsi kenderaan bagi mengelakkan kesakan lalu lintas selain menggunakan kenderaan awam yang disediakan. Saya ingin maklumkan sekali lagi, apa yang saya dapat tahu, pihak Rapid KL juga ada menyediakan bas untuk shuttle pengunjung-pengunjung, iaitu daripada KLCC ke SIC dan juga dari KLIA ke SIC. Jadi diharap mereka menggunakan perkhidmatan bas ini bagi membantu mengurangkan kesesakan. Ketua Polis Daerah Lapangan Terbang Antarabangsa Kuala Lumpur KLIA Assistant Commissioner Zulkifli Adam Shah juga meminta orang ramai agar mematuhi undang-undang serta arahan yang dikeluarkan bagi mengelakkan perkara yang tidak diingini. Beliau turut mengingatkan orang ramai agar berhati-hati dengan ulat tiket yang menawarkan harga murah untuk menyaksikan perlumbaan itu nanti. Sejumlah 85,000 tiket telah habis dijual.